Saya bangkit untuk tanya Yang Berhormat, Amat Berhormat Perdana Menteri, apakah wang-wang dan usaha-usaha dari segi kewangan yang dibawa untuk mengukuhkan jabatan-jabatan seperti PDRM, SPRM dan juga Jabatan Peguam Negara demi usaha demi menunjukkan bahawa kerajaan serius dalam usaha-usaha untuk membenteras kegiatan jenayah dalam negara ini. Tuan Speaker, saya merujuk kepada satu jawapan yang diberikan kepada saya oleh Menteri dalam pejabat dalam Jabatan Perdana Menteri minggu lalu. Di mana dalam satu soalan yang saya tanya berkenaan dengan status siasatan dalam kes 1MDB khususnya berkenaan dengan wang-wang yang dikatakan dijumpai dalam akaun Ahli Parlimen Pekan. Apakah tindakan yang telah pun diambil sehingga sekarang dan kenapa tidak ada tindakan sekiranya tidak ada? Apa yang berbangkit Tuan Speaker adalah ini. Kita lihat bahawa ada kenyataan daripada pihak polis. Pihak polis mengatakan bahawa mereka telah pun, and I read, submitted the investigation papers to the AG's chambers on April 12. Jadi dalam tahun ini, bulan April, telah pun dibawa kertas siasatan kepada Jabatan Peguam Negara. Lepas itu, Ketua Pegawai Polis Negara mengatakan pada 20 hari bulan September, Police have concluded their investigations into 1MDB and there's no need to investigate the case further. Ini membuat rujukan kepada fakta bahawa kertas siasatan telah pun dihantar ke Jabatan Peguam Negara supaya tindakan diambil oleh Jabatan Peguam Negara. Dalam sesi parlimen ini saya tanya sekali lagi, apakah status siasatan itu? Dan saya lihat satu jawapan diberikan oleh menteri. Dia katakan bahawa kertas siasatan itu dihantar balik sekarang kepada pihak polis untuk siasatan lanjutan. Saya nak tanya kepada menteri, berapa lama kita perlukan untuk siasat kes 1MDB? Apakah yang telah pun terjadi? Kenapa kes ini berdolak-dalik daripada pihak polis pergi ke Jabatan Peguam Negara, kepada Jabatan Peguam Negara, balik ke Jabatan Polis? Kenapa kita tidak boleh mencapai satu kata putus berkenaan dengan sama ataupun tidak kita perlu ambil tindakan? Ini adalah satu perkara yang bukan dibincangkan oleh kita di Malaysia sendiri, Tuan Speaker. Ini adalah satu perkara yang dibincangkan di seluruh dunia. Seluruh dunia melihat sistem keadilan di Malaysia khususnya berkenaan dengan kes 1MDB ini. Jadi saya minta supaya satu keputusan diberikan kepada kita atau